Terima kasih. Tuan Speaker kerana saya memberi saya peluang untuk membahas titah ucapan kebawah duli yang maha mulia, si Perduga yang Dipertuan Agong baru ini, baru-baru ini saya ingin membangkitkan beberapa isu yang telah pun dibangkit ataupun menjadi isu-isu yang agak viral baru-baru ini. Pertama ni atau sebelum itu saya ingin menentu dengan cadangan kerajaan untuk mengubah ataupun memperkenalkan undang-undang-undang untuk memisahkan pendakwa raya daripada peguam negara ataupun to separate the AG and the public prosecutor dengan izin tuan speaker ini adalah satu perkembangan yang baik tapi isu utama yang timbul akibat isu ini adalah sama ada isu sama ada A.G. dan P.P. tersebut akan uh, will they be akan will they be accountable? Ini adalah isu utama. Oleh kerana terdapat persepsi sekarang bahawa peguam negara mungkin dipengaruhi oleh kerajaan. Jadi sekiranya uh, peguam negara dan public prosecutor itu dipisahkan, adakah masalah ini akan ditangani oleh kerajaan? untuk mengurangkan ataupun menghapuskan persepsi bahawa kedua-dua AG dan PP tersebut adalah dipengaruhi oleh kerajaan di United Kingdom. Peguam negara adalah seorang ahli parlimen dan dia perlu jawab di parlimen dan juga bagi pihak Crown Prosecution Service ataupun di sana pendakwa raya di sana. Jadi adakah sistem yang sama ini akan di uh, amalkan uh, di di Malaysia adakah cadangan-cadangan uh, pindaan kepada undang-undang ataupun terutamanya kepada perlembagaan persekutuan dalam masa yang terdekat ini akan uh, mengambil kira ataupun mempertimbangkan seorang ahli parlimen sebagai uh, peguam negara ini bukannya kali pertama yang uh, yang perkara ini telah pun uh, berlaku di Malaysia di uh, uh, pada tahun 1963 hingga tahun 1977 seorang ahli parlimen iaitu Tan Sri Dato Haji Abdul Kadir Yusof iaitu ahli parlimen Tenggaro telah pun dilantik sebagai peguam negara manakala antara tahun 1977 sehingga tahun 1983 Peguam Negara merupakan seorang lagi ahli parlimen iaitu Tan Sri Dato Haji Hamzah Abu Sama iaitu ahli parlimen Temeluk. Jadi dan kedua-duanya merupakan peguam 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 dan terlatih dalam bidang undang-undang. Jadi isu yang accountability ini dengan izin Tuan Speaker merupakan satu isu utama dan saya menyeru kerajaan mengambil kira bahawa sekiranya terdapat pemisahan AG dan PP tersebut perlu kita mengadakan satu mekanisme ataupun satu sistem untuk mewajibkan ataupun menjadikan mereka accountable seperti di United Kingdom. Dan sekiranya satu mekanisme ataupun sistem seperti itu di didirikan, maka saya pasti ataupun saya yakin bahawa di masa depan pihak pendakwa raya ataupun pihak peguam negara, akan uh, will they will think twice dengan izin uh, tuan speaker sebelum uh, mengambil tindakan-tindakan ataupun membuat keputusan-keputusan yang mungkin ber, uh, unsur kontroversial dan uh, seperti uh, <coughs> uh, memberi uh, keputusan NFA kepada kes-kes yang mungkin bermotivasi politik uh, dengan sewenang-wenangnya oleh kerana mereka, oleh kerana mereka tahu bahawa mereka akan perlu menjawab di parlimen jadi saya di Parlimen ataupun sekurang-kurangnya di hadapan satu jawatan kuasa di Parlimen. Jadi ini merupakan satu reform yang saya berharap bahawa pihak kerajaan akan mengambil kira dengan seriusnya. Keduanya Tuan Speaker adalah berkenan dengan Undang-Undang SOSMA baru-baru ini kita mendengar berita bahawa seorang gadis berumur 16 tahun telah pun ditahan di bawah SOSMA di negeri Kedah. Di kawasan Citra, di mana beliau telah pun dihentikan di, di satu roadblock dengan izin tuan speaker, dan saya difahamkan bahawa beliau telah pun ditahan di bawah SOSMA selama sembilan hari. Nah ini merupakan ini saya telah pun selalu sesudah lama sekarang saya telah pun uh, mendesak kerajaan untuk memansuhkan SOSMA ataupun sekurang-kurangnya memindah SOSMA, oleh kerana ianya boleh disalahgunakan, senang disalahgunakan. Dan bukankah ini satu? Ini bukankah ini satu contoh? Bukankah ini satu contoh di mana sosma telah pun disalahgunakan? Bayangkan tuan speaker, sekiranya penahanan gadis 16 tahun ini tidak didedahkan atau dibongkarkan oleh ibunya dan juga beberapa pihak yang lain, ada will we know about it? Adakah kita akan tahu bahawa mereka pakai SOSMA ini terhadap satu kanak-kanak Kanak-kanak itu kita semua tahu Ada peguam, beberapa peguam di sini Dari sebelah sini dan juga sebelah sana Kita tahu It is elementary and basic dengan izin Tuan Speaker Bahawa seorang kanak-kanak itu Perlu ditangani Di bawah akta kanak-kanak Dan juga di bawah akta kanak-kanak tersebut Beliau perlu di bawah Dihadapkan ke mahkamah dalam masa tertentu Iaitu 24 jam Tapi di bawah SOSMA tidak terdapat peruntukan tersebut di bawah sesuatu seorang itu boleh ditahan selama 28 hari tanpa dibawa ke mahkamah jadi ini merupakan satu contoh yang yang menunjukkan dengan jelasnya betapa pentingnya kita perlu review dan mungkin memansuhkan ataupun sekurang-kurangnya meminda peruntukan yang memberi kuasa kepada pihak berkuasa untuk menahan seorang selama 28 hari tanpa pemantauan mahkamah di bawah sosma because this is this is a classic example of abuse uh, tuan speaker dan saya mengambil maklum bahawa menteri undang-undang juga telah pun uh, menyatakan semalam bahawa she has taken note beliau telah pun mengambil maklum bahawa uh, sosma ini mungkinnya satu undang-undang uh, yang tidak uh, yang yang tidak adil. Okey, guru saya minta laluan sikit. Dan saya boleh saya saya dah 2 minit. Bagi ke tidak? Bagi tak, tak bagi. Tak bagi. Saya nak sokong. Saya saya tidak saya, boleh saya, bagi. Saya, saya, saya nak sokongkan masa. Ada apa ni? Saya nak sokong. Isu. Ha? Okay. Saya nak sokong. Kalau uh, speaker boleh bagi, bagi saya ekstra 1 minit dan boleh. boleh, boleh. Okey, teruskan ya? teruskan. Ya go ahead, boleh ya, WB, Terima kasih, saya, saya menyokong apa yang disebut Bahawa seorang itu tidak sepatutnya Ditahan tanpa bicara Dan sebagainya dalam tempoh yang agak panjang Tambah lagi kanak-kanak uh, Saya fikir ini antara manifesto Yang dijanji oleh kerajaan dulu Saya fikir apa dibangkitkan itu Ialah memperkukuhkan sepatutnya Yang dah janji dalam manifesto dilaksanakan oleh pihak kerajaan Yang kedua, tentang kita tak tahu Berapa jumlah yang ditahan bahawa sosma ya, Rakyat tak tahu Parlimen pun tak tahu saya fikir perlu ada satu maklumat supaya sekurang-kurangnya kita ada data, ada maklumat tentang siapa ditahan di bawah SOSMA. Terima kasih. Setuju. Kita perlu tahu, perlu ada ketelusan berkenaan dengan penahanan di bawah SOSMA. I agree completely. Saya setuju. Dan saya mengambil maklum berkenaan bahawa apa yang telah pun dinyatakan oleh Menteri Undang-Undang semalam di mana beliau juga sendirinya telah pun menyatakan beliau terdapatnya kemungkinan bahawa SOSMA ini mungkin uh, adalah unfair ataupun tidak adil. Jadi sekarang the ball is in the court of the Kementerian Dalam Negeri Dengan izin Tuan Speaker Saya mendesak KDN ataupun Menteri Dalam Negeri Untuk mengambil tindakan dengan secepat mungkin Secepat mungkin untuk menangani masalah ini Untuk mengelakkan salah guna sosma di masa depan It is something which is imperative dan perlu dibuat dengan kadar segera Isu yang seterusnya yang ingin saya uh, bangkitkan di sini uh, Tuan Speaker adalah berkenaan dengan apa berita yang baru-baru ini bukan baru-baru ini sudah lama sekarang di mana kerajaan negeri Kedah selalu ni membuat bising nak ambil nak ambil balik Pulau Pinang. Ini bukannya satu tuntutan yang serius. Ini satu tuntutan yang remeh dan juga terdapat beberapa ahli parlimen di sebelah sana semalam yang kata let's go to court. Ya memangnya kita boleh pergi ke mahkamah. Tetapi saya nak tahu ini case di mana satu uh, tindakan yang remeh dan tidak berasas difailkan sudah tentunya yakni akan diserakauf ataupun dibatalkan. What is the purpose? Apakah tujuan Kerajaan Negeri Kedah ataupun Menteri Besar uh, Kedah membawa uh, isu ini ke kalangan uh, ramai, orang ramai? What is his agenda? Apakah tujuan motif uh, MB Perak uh, Kedah membawa isu ini. Saya nak tanya, adakah adakah penasihat undang-undang negeri Kedah merestui ataupun bersetuju dengan cadangan membawa tindakan ini ke mahkamah oleh kerana isu dah tentunya ini satu yang amat remeh. Saya ingin uh, ber bersetuju. Saya bersetuju dengan ucapan Ketua Menteri Pulau Pinang di Dewan Yang Mulia ini beberapa hari yang lalu yang beliau telah pun uh, outline beberapa peruntukan di bawah perlembagaan persekutuan yang menunjukkan dengan jelas bahawa Pulau Pinang merupakan satu negeri berdaulat yang tidak boleh dipertikaikan. Ini adalah satu hakikat yang perlu diterima oleh pihak di sana. Saya sebagai seorang anak Pulau Pinang akan menahan kedaulatan. We will defend the sovereignty of Penang to the very end. Itu adalah satu perkara yang amat penting. Tuan Speaker, saya ada beberapa uh, isu yang lain boleh mahkamah satu pendentu pengemahkamah pendentu sorry 1 minute satu minit ya terima kasih uh, isu uh, yang terakhir yang ingin saya uh, menimbulkan adalah baru-baru ini saya juga baca satu uh, uh, berita daripada yang seorang pakar sejarah iaitu bernama Ranjit Singh Mali yang beliau mengkritik bahawa buku-buku teks sejarah kita khususnya di antara tingkatan 1 hingga 5 adalah dengan izin saya quote di bahasa inggris Malay and Islam centric dan tidak merangkumi fakta-fakta material. Saya ingin bertanya uh, Kementerian Pendidikan berkenaan isu ini. Ada bagaimanakah proses uh, verifikasi a uh, kandungan uh, textbook dibawa untuk uh, mata pelajaran sejarah? Adakah terdapat satu uh, jawatan kuasa ataupun a uh, komiti di mana yang terdiri daripada semua kaum bukan sahaja Melayu tapi kaum India, kaum Cina juga untuk kita mengiktirafkan sumbangan ke semua kaum di negara ini di bawah mata pelajaran sejarah. Ini adalah satu perkara yang saya fikir adalah penting dan perlu dijawab oleh pihak Kementerian Pendidikan. Saya rasa Tuan Speaker itu saja masa mengizinkan saya, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang untuk menyertai pembahasan.